Baik, saudara, tahun 2015 menyaksikan beberapa kes jenayah menjadi perhatian. Daripada kes jenayah membabitkan kegiatan militan dan keganasan sehingga pembunuhan kejam, individu berprofil tinggi PTRM sentiasa mengambil serius setiap kes jenayah yang berlaku. Kita ikuti imbasan yang disediakan wartawan Fazrik Kamarudin. Jenayah kejam yang dilakukan militan IS di seluruh dunia menuntut Malaysia memperketat dan memperkukuhkan undang-undang anti pengganas. IS atau Daesh ini memburukkan imej Islam di mata dunia dan umat Islam dilihat sebagai ancaman. Justru Malaysia pada Persidangan Agung Tahunan Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB Oktober lalu, Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak mendesak dunia memerangi ideologi songsang IS. Di Malaysia, Akta Pencegahan Keganasan POTA diluluskan Parlimen dan sebuah mahkamah khas anti pengganas akan diwujudkan segera bagi membicarakan kes individu yang terlibat dengan kumpulan militan. Sehingga 19 Oktober, 132 tangkapan dilakukan di dalam negara, 72 masih berada di luar negara, terutamanya di Syria dan Iraq, 14 terbunuh dan 7 telah pulang ke tanah air. Mereka ditahan selepas didapati terlibat dengan pelbagai aktiviti yang dikaitkan dengan pergerakan pengganas, iaitu mempunyai hubungan dengan kumpulan IS Iraq dan Syria. Penghujung tahun 2015 juga menyaksikan isu rokok elektronik atau vape menjadi perdebatan hangat masyarakat. Mereka mempersoalkan pengharaman vape di Johor dan Kelantan ketika ini dan kemungkinan diperluas ke negeri lain. Bagaimanapun, Persatuan dan Pengusaha Vape meminta kerajaan negeri dan persekutuan mempertimbangkan nasib peniaga disebabkan nilai setitik rosak susu sebelanga. 9 Disember lalu, dua pasangan suami isteri antara 7 orang suspek yang ditahan kerana disyaki terlibat dalam penghasilan cecair ganja yang disalahgunakan oleh pengguna e-rokok atau vape. Sebanyak 214 botol cecair vape dipercayai dicampur dengan ganja bersama 7 kilogram ketulan mampat ganja dirampas. Kes pembunuhan timbalan Ketua Bahagian Bicara dan Rayuan di Jabatan Peguam Negara Kevin Anthony Moraes juga menjadi perhatian utama negara. Mendiang dilaporkan hilang pada 5 September lalu dan setelah 11 hari, mendiang Moraes ditemui dalam tong drum yang berisi konkrit di satu lokasi di Taman Sumbang Mewah USJ. 6 lelaki didakwa di mahkamah atas pertuduhan membunuh Moraes, manakala 2 lagi termasuk doktor tentera dituduh bersubahat melakukan kesalahan itu. Manakala turut menjadi tumpuan ialah Perhimpunan Haram Bersih 4 yang diadakan di kawasan sekitar Dataran Merdeka. Ia ternyata bertujuan menjejaskan kemeriahan sambutan Hari Kebangsaan kerana dianjurkan terlalu dekat, iaitu pada 29 dan 30 Ogos. Biadab dan kotor, kanak-kanak bawah umur menjadi alat dan ada yang bertindak kurang ajar apabila memijak gambar Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak dan Presiden PAS Dato' Sri Abdul Hadi Awang. Mereka juga turut membawa spanduk mengandungi perkataan kesat terhadap pemimpin negara.